example 26. A closed milk can is designed to hold 500 milliliter of milk. Okay, closed milk can. Jadi awak kena tahulah tin susu yang bertutup. Macam mana dia punya bentuk. Okay, itu satu. Dan dia kata dia boleh diisi dengan 500 ml. Dia guna perkataan diisi, bermaksud inilah isi padu. Dia boleh diisi dengan 500 ml susu. Find the dimensions. Okay, ini yang dia cari, dimensions untuk for designing a milk can that uses a minimum. Okay, dia guna perkataan minimum, amount of material. Okay, so pertama sekali we need to sketch the graph, the shape. Disebabkan kita menggunakan tin susu, jadi bentuk dia ialah bentuk silinder. Tin susu kan bentuk silinder. Okey, satu. Seterusnya, kita akan tulis persamaan. Kita kena ada dua persamaan di sini. Persamaan yang pertama, kita tahu dia adalah mengenai volume. Okey, bermaksud kita akan tulis persamaan volume untuk silinder, iaitu pi r square h. Di mana kita dah tahu volume of the can ataupun volume of the tin susu tu mestilah kena sebanyak 500 ml. Sebab itu paling banyak dia nak kena isi susu. Okay. Dan seterusnya dia kata uses a minimum. Ini perkataan minimum di sini. Amount of material. Amount of material bermaksud berapa banyak tin diperlukan. Maksudnya amount of material ni bahan yang diperlukan untuk membina tin susu itu. Okay, so sebenarnya ini adalah surface area. Jadi kita kena tahu surface area. Surface area untuk silinder iaitu 2 pi r square plus 2 pi r h. Jadi inilah surface area untuk silinder. Dan sekarang ini disebabkan kita ada dua persamaan, cuba awak tentukan siapakah yang kita perlu differentiate. Siapakah yang kita perlu differentiate? ds ke dv? Disebabkan dia sebut minimumnya ialah surface area, jadi kita tahu kita akan cari ds over ds over apa. Okay, ds over apa-apa. Maksudnya kita akan differentiate surface area lah sekarang ni. Cuba kita tengok persamaan surface area kita. Okay, kalau kita highlight kat sini, kita akan ada dua variable, iaitu satunya r, lagi satu ialah h. Jadi awak kena tentukan di sini, awak nak cari dr per dh ke awak nak dapatkan awak nak cari ds over dr ke. Okay, saya tulis ataupun ds over dh, sebab kita ada dua variable kat situ. Jadi you have to choose first. Okay, so in this case saya nak pilih ds over dr. Jadi saya tak nak guna ds over dh, bermaksud saya punya persamaan mesti hanya ada one variable, iaitu r sahaja, sebab saya pilih ds over dr. Okay, jadi awak kena tengok kat sini, persamaan kita mesti hilangkan h. Okay, jadi kita akan tengok pada persamaan kedua. Okay, from the second equation, kita salin dulu. Kita nak hilangkan h kan, jadi kita kena letak h di tepi. So kita akan dapat 500 per pi r kuasa 2. Di mana h ini yang kita akan gantikan di persamaan kedua tadi, di persamaan lagi satu. Okay, kita akan gantikan dia supaya hilang kita punya h. Okay, so kita subs h. Into S. Okay, itu persamaan S, sebab kita nak differentiate dia ni. Jadi kita akan dapat S sama dengan 2 pi R square plus 2 pi R H digantikan dengan 500 over pi R square. Nampak eh? Jadi kita akan hilanglah H di sini, semua hanyalah R sahaja. Okay, so kita akan simplify, kita akan dapat okey. Jadi ini yang kita akan dapat persamaan S. Okey, saya tukar pen ya.
Okay, so now, once we know our S, disebabkan kita nak cari ds over dr, sebab dialah yang diminimiskan tadi. Jadi, kita akan pergi kepada step 4, iaitu mencari critical point. Critical point ialah apabila kita differentiate, maksudnya ds over dr kita mesti sama dengan kosong. Okay, jadi, kita akan differentiate S with respect to r, ds over dr ialah sama dengan 4 pi minus 1000 over r square. Ni, awak differentiate dia. Ds over dr, differentiate dia, dapatkan the first derivative dia lah. Dan disebabkan dia adalah minimum, kita tahu dia boleh jadi sama dengan kosong. Okay, samakan dia dengan kosong. Dan awak rearrange untuk dapatkan nilai R. Ha, ni awak pusing lah Awak rearrange dapatkan nilai R. Alihkan 4 pi ke sana. And then darab R kuasa 2 ke atas. Dan awak akan dapat R ialah bersamaan dengan 4.3013. Okay, so this is our R now. Seterusnya, dia kata reread and answer. Okay, sebenarnya di step 5, tolong tambah lagi satu step, iaitu we need to test, okay, either maximum or minimum. Okay, tambah satu step sebenarnya, step 5, kena test adakah dia maximum ataupun minimum, sebab kita tak sure betul ke kita dapat ni maximum ataupun minimum. So how? Kita akan guna second derivative test yang paling senang, sebab first derivative dia agak panjang. Jadi kita akan guna second derivative test. Okay, so kita akan differentiate kali kedua. Okay, so kita akan differentiate kali kedua ni yang tadi ds over dr, awak differentiate dia kali kedua. So ini adalah dr square. Okay, so kita akan dapat differentiate 4 pi akan hilang sebab dia adalah constant, dia bukannya r, kan? Kita kan differentiate s with respect to r. Jadi kita akan dapat kat sini di square over r, kita akan dapat 2000 over r cube. Jadi untuk tentukan dia maksimum ataupun minimum, kita akan gantikan, okay, pada r sama dengan 4.303. Okay, our d square s, okay, dr square, second derivative kita ialah bersamaan dengan, okay, gantikan dia, kuasa 3, adalah bersamaan dengan positif. Ini bermaksud dia ialah minimum. Betul ke tidak? Baca balik soalan kita. Betul, kita memang nak yang minimum. Bermaksud kita boleh teruskan dengan R yang kita dapat. Okey, dan disebabkan kita punya soalan ialah dia nak mencari dimension. Okey, dimension, kita kena tengok formula S kita. Kita nak cari R dan H sebenarnya. Sebab ini formula S kita ada R dan ada H. Jadi tadi kita dah dapat nilai R, iaitu 4.3013. Jadi kita akan cari nilai H. Macam mana kita nak cari the value of H kat sini? Okay, from the given equation yang tadi kita ada tadi, persamaan tadi ialah 500 is equal to pi r square H. Okay, disebabkan kita dah tahu nilai R, jadi kita akan dapat tahu nilai H apabila kita gantikan R ke dalam persamaan ini. Jadi kita akan gantikan R ke dalam persamaan ini. Okay, 4.313 and then square H. Okay, then you have to rearrange. Okay, pindahkan semua ni ke sebelah kiri. Okay, alihkan dia ke sebelah kiri. And then awak akan dapat H sama dengan 8.6024. Jadi inilah kita punya H. Okay, disebabkan dia minta cari dimension, jadi kita akan tulislah dimension dia ialah H times R, iaitu 8.6024 didarab dengan
R 43 kosong 13. So that's the final answer. Okay.